Hello guys, welcome back to my channel, and today I'm playing with my guys. Jangan lupa subscribe. Kau sanggup masuk dalam? Oh shhh. Apa? Oh Tunggup nih. Hei! Apa meh? Welcome back.
ages and your bottom tower is under attack. Boy, fresh mate! Moonra attack! Expecting a challenge. Time to save yourself. The enemy's bottom tower has opened. Uh-oh. Hey. Dah. Hey, tolong. Tolong. Tak kurang duit. Wah, aku mati tak kurang duit pun. Aku mati tak kurang duit pun. Wow. Oh, tu best. Dire structures are falling. Okay, nampaknya kita ada combo baru. Wah, lepas ni baru 6. Dia apa pun. Go. Skill ni. Skill satu. Allahu Akbar, aku ada ni. Di sini ni. Jadi, go.
What the fuck? Mau mati. One hit. One hit. Oof.